Bismillahirrahmanirrahim. Belum, belum. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Kaki bersila lah makan. Bersila macam mana bersila? Bersila macam mana bersila? Bersila macam ni. Ah, ni lipat kaki macam ni bersila. Ah, tu betul bersila. Ah, makan. Amin dah amin ke? Dah. Belum tak nampak pun. Amin dulu. Jangan macam gitu. Tu tu dekat seluar tu kutip tu kat seluar. Kat seluar, kat seluar. Dekat seluar. Seluar kat mana seluar? Tu mi dekat seluar, mi dekat seluar tu. Mi dekat seluar. Ha. Sedap. Mi makan, nasi tak nak makan. Mak belok, eh belok, belok. Sedap. Mama apa tu? Kau beli opo kan? Haa. Odo tu. Eh, jangan cemburu sangat. Ya. Makan tu betul. Kita buat nasi dia lah, nanti nak makan mana, petang tak makan. Tunjuk Anan makan apa? Tunjuk. Mi. Tunjuk ah. Makan apa? Mana mana lagi? Nah, tunjuk nak makan apa. Kalau suap-suap. Apa macam dia? Suap kat sini ya. Kadang-kadang kita nak suap dia. Tu mana kat sambung dia tu? Tu kat seluar, kat seluar tu kutip. Eh, baik sikit eh. Dekat seluar, dekat seluar. Ha. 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 Ya. Dah kutip dah. Tak ada, tak ada, tak ada. Tu. Eh, dekat yang you beli tu. Ya. Ya. Tak tidur dari petang kan? Ah, yang penting kau dah sudah tidur. Ya. Masak. Siapa masak? Siapa masak ni? Wah, rakus dia makan. Macam kita sekali makan. Apa tu tangan? Apa tu? Siapa masak? Ayah. Eh, ayah pula. Tak malu. Siapa yang masak? Ayah. Ya kan yang masak? Siapa masak? Siapa masak? Nenek. Mama Mak Teh. Siapa masak? Mama. Mama Mak Teh. Mama aku. Ha, siapa masak tadi? Ayah. Eh, ayah pula. Ayah ya. Siapa masak? Ayah. Saya. Awak ke masak? Nenek kan yang masak. Pa. Nenek masak. Siapa masak tadi Mak Teh tanya? Ayah pula. Nenek lah. Sedap tak nenek masak? Cakap nenek nanti masak lagi. Nenek nanti masak lagi. Hanan suka mi. Ma apa tu? Ma tak apa pegang dulu. Bawa lupa makan nasi. Masih pengalung. Tumayam. Kita sana. Tumayam. Anan tak payah balik lah tidur dengan Mak Teh. Kutu mayam. Boleh? Kenapa kutu mayam tak sedap? Nak, aku tak ayuh buat lah. Nak, apa tu nak? Kutu mayam. Makan tu betul. Kutu mayam. Tu kat seluar tu kutip tu kat seluar. Kutu mayam. Apa yang bagi?